harga sehelai kemeja RM35, harga sehelai seluar RM45. Diskaun sebanyak 15% diberikan kepada kemeja. Kemeja ni 15% tolak. Diskaun sebanyak 10% diberikan kepada harga seluar. Jadi tolak 10% untuk harga seluar. Tulis rumus jualan Z jika Syamsul ingin membeli X helai kemeja dan Y helai seluar. Jadi kita tahu sekarang harga asal ialah 100%. Jadi 100% sama dengan RM35. Jadi sekarang ni harga baru ialah nampak tak, tolak 15%. Di mana 100% tolak 15%? 85. Tadi nisbah mesti sama. Kalau sini darab sini berapa, sini darab sini mesti sama. Jadi kita boleh guna kalkulator, 10 darab berapa dapat 35, ataupun 35 bahagi 100 kita nampak darab dapat 0.35. Jadi 100 darab 0.35 dapat 35. Jadi 85 darab 0.35 mesti dapat A. Jadi A sama dengan 0.35 darab 85, kita dapat 29.75. Okey, ini untuk harga sehelai seluar. Okey, untuk kemeja pula tolak 100, tolak 10%. Jadi harga asal 100%. Di mana harga asal ialah RM45. Jadi sekarang lepas tolak 10% ialah 90%. Ialah berapa harga kemeja. Jadi sama juga, 100 bagi 45 dapat berapa? Sama juga dengan 45 bahagi 100. 45 bahagi 100 dapat 0.45. Jadi kita tahu 100 darab 0.45 dapat 45. Mesti sama, atas ni pun darab 0.45. Jadi B sama dengan harga lepas diskaun ialah berapa? 90 darab 0.45, kita dapat RM40.5 ataupun RM40.50, yang ni RM29.75. Dia kata Z sama dengan harga duit dia beli X helai kemeja dan Y helai seluar. Di mana X ni ialah sini. Jadi dia beli X, A ni melambangkan seluar tadi, tambah Y harga kemeja. Jadi kita dapat 29.75X tambah B tadi 40.5Y.